Dalam keadaan Nabi Muhammad tak toleh tu pun Dah berapa ramai dah umat Islam ni Mengikut jejak langkah Yahudi Sebagaimana yang kita bincangkan dalam satu hadis ha, Hadis tu pun bertajuk Umat Islam mengikut jejak langkah Yahudi dan Nasrani ha, Kita dah bincang dah hadis ni dulu Nasib baik Nabi Muhammad dia tak berpaling, tak menjawab Antara berjalan pula tiba-tiba Diseru oleh yang menyeru daripada pihak kiri ha, Tadi sebelah kanan Seorang ni sebelah kiri pula, macam tu juga Hai Muhammad, tunggu sekejap, aku nak tanya. Tapi Nabi Muhammad dia tak jawab. Tanya mereka Jibril. Dia tanya mereka Jibril, apa benda tu? Mereka Jibril kata itulah seruan Nasrani, iaitu agama Kristian. Kalau kamu menjawab, ramailah umat kamu ni akan jadi Kristian. Nasib baik Nabi tak menjawab. Jadi cerita ini ada sandaran atau tidak? Ada sandarannya ha? Ada sandarannya Hadis riwayat Imam Bayi Haqai juga ha? Jadi cerita ni betul lah ha? ha? Mungkin Kita boleh imbas kembali Hadis yang pernah kita syarahkan dulu Umat Islam mengikut Langkah-langkah Yahudi dan Nasrani An Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu khala Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tattabi'un sanan alladhina min qablikum shibran bi wa dhira'in bi dhira'i hatta law dakhalu fi juhri dabb lattaba'tumuhum khulna ya rasulullah al yahud wan nasara khala faman hadis riwayat imam muslim kata nabi muhammad kamu akan ikut jejak langkah orang-orang terdahulu daripada kamu tapi dia tak cakap siapa dia orang-orang terdahulu tu bahkan kalau mereka ni Masuk ke dalam lubang biawak pun Kamu akan ikut masuk lubang biawak Para sahabat tanya Siapa dia mereka tu? Adakah mereka itu kaum Yahudi dan Nasrani? Kata Nabi Muhammad Siapa lagi? Maksud dia betul lah Umat Islam akan mengikut jejak langkah Orang Yahudi dan Nasrani Kita tengok hari ini Dari pelbagai segi memang cukup Cukup banyaklah umat Islam ini Mengikut apa yang dilakukan oleh orang Yahudi dan Nasrani Orang Yahudi tolak kitab Dia ubah suai kitab dia apa kurangnya kita? Kita mentafsir Al-Quran mengikut kepentingan sendiri. Kita tolak apa yang Al-Quran kata, kita wujudkan undang-undang sendiri dan kita senang dengan undang-undang ciptaan manusia. Undang-undang Al-Quran kita tolak tepi. Orang Yahudi Nasrani tolak utusan-utusan Tuhan. Orang Yahudi ni paling banyak bunuh Nabi-Nabi. Jadi apa kurangnya kita? Kita cukup banyak bunuh para ulama' umat Islam. Eh? Bunuh para ulama' tolak para ulama' ha, Sama lah tu. Ikut Yahudi Nasrani lah tu. Orang Yahudi banyak dapat nikmat. Di tengah padang pasir, mereka jumpa macam-macam mukjizat yang Allah tunjuk melalui Nabi mereka. Rasa panas datang awan, Lindung. Rasa dahaga turun. Mana titis-titis madu daripada syurga. Boleh kumpul, boleh minum. Sedap. Datang pula salwa, burung-burung puyuh. Entah dari mana datang, cukup banyak. Boleh tangkap dengan mudah, boleh makan. Boleh sembelih, makan. Semua macam-macam mukjizat nampak. Macam-macam... Keseronokan macam-macam nikmat dapat Tapi mereka ni kufur Tak mau mengikut jalan yang Allah tetapkan Jadi apa kurangnya umat Islam hari ni sama juga Kita hidup dalam keadaan yang serba senang dah hari ni Tapi kita ni kufur nikmat Dah dapat macam-macam kesenangan Lagi kita jauh daripada agama Kan tu dah macam orang Yahudi Kemudian dari segala segi lah Baik dari segi berpakaian Dah macam Yahudi Nasrani dari segi kita punya budaya, dah ikut budaya mereka, cara hidup kita, hiburan kita, apa yang kita lihat, semua dah jadi macam Yahudi dan Nasrani lah. Ha? Ha, jadi betul lah. Kata hadis Nabi, nasib baik lah Nabi Muhammad ni masa kena panggil itu, dia tak, tak jawab. Kalau dia jawab, habis. Habis semua umat Islam ni ikut Yahudi dan Nasrani. Okey, sikit lagi. Dalam kitab Kifayatul Muhtas ini, dia tak cerita. Ada satu cerita tertinggal. Nabi Muhammad dipanggil oleh seorang wanita. Wanita ni dia pakai baju, lengan dia dia sing-sing. Maksud dia lengan tangan pendek. Kemudian wanita ini dia pakai pelbagai perhiasan. Maksud dia gelang, rantai semualah. Wanita ni panggil Nabi Muhammad. Nasib baik Nabi Muhammad tak menjawab, tak berpaling. Nabi Muhammad pun tanya, siapa dia tu? Perempuan yang yang sising, dengan dia kemudian pakai gelang pakai semua tu. Kata Jibril, itulah dunia. Macam itulah dunia diumpamakan sebagaimana satu orang wanita, wanita ni dah menarik perhatian kita. Kemudian dia pakai pula hiasan. perhiasan-perhiasan ni pula menarik perhatian kita. Jadi wanita dan perhiasan ni menarik perhatian kita diumpamakan sebagai dunia. itulah dunia. Ha, kalau kamu jawab panggilan dunia tu tadi, alamat dia, umat Islam ni akan pilih dunia daripada akhirat. Semua gila dunia. Lupa akhirat. Nasib baik Nabi Muhammad tak tak jawab. Sungguh pun begitu, dalam keadaan Nabi Muhammad tak menjawab itu pun, cukup ramai umat Islam hari ini terpengaruh dengan dunia. Dan lupa akan, akan akhirat. Jadi sampai di situ, habislah cerita Nabi Muhammad punya Israq, perjalanan mendatang Insya-Allah dalam kuliah yang akan datang, kita akan tengok perjalanan naik pula. Ah, ha, perjalanan ke langit. Selepas ini dia tiba di Palestin dah. Tiba di Palestin, dari Palestin ni Nabi Muhammad naik ke langit. Jadi kesimpulannya, daripada pengalaman Nabi Muhammad dalam Israq ini kita tengok umat Islam ni sebenarnya termasuklah kita banyak melakukan dosa. Ha, banyak melakukan dosa sebagaimana yang diumpamakan dalam Israq. Jadi sewajarnya lah kita semestinya kita selalu memohon ampun, selalu memohon maaf, kita bermunajat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bermunajat tak erti bahasa Arab bahasa Melayu pun boleh. Tak erti bahasa Melayu cakap niat dalam hati pun boleh. Tengah-tengah ha, malam tu kita munajat Minta pada Tuhan supaya ampunkan dosa-dosa kita Di sini ada satu munajat Yang saya ingin kongsikan Jadi tuan-tuan dengar Dan hayati lirik dia tu Ya Allah engkau ampunkanlah kami Kami banyak bersalah padamu Ya Allah, jangan engkau siksa kami Kami sering lupa kepadamu Ya Allah, engkau selamatkan kami Kami langsung tiada upaya Ya Allah, kami lemah, kami hina Engkau lah sebaik-baik penjaga Ya Allah kami memang orang yang rugi Kami terlalu cinta dunia Kami sememangnya takut mati Sedangkan amalan tidak seberapa Selamat kami di dunia selamatkan kami di akhirat jauhkan kami dari neraka tempatkanlah kami di syurga-Mu ya Allah perkenankan doa kami hanya engkau tempat kami bermanja Ya Allah suburkanlah cinta kami Padamu yang maha mengasihani Engkaulah Tuhan cinta agung kami ha, itulah munajat kita lebih kurang. Kalau tengah-tengah malam kita munajat macam ni memang kita boleh menitik akhir mata. Dan seorang-seorang lah kalau orang ramai dia tak jadi Habis nak seorang-seorang Jadi rasa sekadar itu saja hingga berjumpa lagi dalam kuliah yang akan datang Wa bilal taufiq wal hidayah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh